Cool bersama Fiza O. Selamat malam Singapura. Selamat kembali ke satu lagi episod bagi Scoop bersama Fiza O. Malam ni I sangat excited. Nampak tak I punya excitement ni? Okay, camera. Zoom in. Okay. Stop. Zoom out. Okay, perfect. Saya sangat excited sebab saya ketemu bual dua peserta yang sangat berbakat ini. Mereka boleh berlakon, menulis, mengarah, semua mereka boleh buat. Dan mereka telah bersama dengan pelakon-pelakon yang sangat berbakat, berpengalaman dan telah membentuk pelakon-pelakon baharu. Soalannya adalah, apakah rahsia pelakon tu boleh kekal relevan dalam industri ini dengan sangat lama sekali? Dan juga apakah kekurangan ketara di kalangan pelakon-pelakon pelapis? Jadi kita tanyakan pada kedua-dua ikon ini, orang yang sangat berbakat ini. Kalau dah bersedia, kita akan mulakan Scoop malam ini bersama saya, Fiza O. Baiklah, saya akan persilakan kedua-dua artis yang sangat berbakat ini. Yang saya maksudkan adalah Khairuddin Samsudin dan Sri Wahyuni Jaiz. Terima kasih. 1, 2, 3. Kita boleh pause, terpelanjat sikitlah. Saya sangat teruja kedua-dua pelakon yang sangat hebat bersama kami malam ini. Dan I really mean it sebab kalau awak kita tengok awak berkarya, macam saya dapat idea awak macam datang bertutubi tau. Secara spontan tu adalah perkara yang sangat terbiasa untuk awak berdua. Yalah, mungkin itu pun berlandaskan daripada pengalaman yang kita dah buat kerja-kerja. Tapi sebelum tu pun kalau baru-baru pun kita pun belajar juga. Jadi bila kita kebiasaannya bila kita dah buat benda-benda macam gini, jadi untuk job yang akan datang ataupun job yang baru kita kita pernah buat ni lah. Kita you know. Walaupun anda dah mencapai macam-macam milestones, pelbagai kejayaan, orang akan tetap revert back. Oh, yang ini contohnya Sayang Mona. Sri Wahyuni, Sayang Mona. Selalu dia pun sama. Oh, Mak Yoyo. Padahal dah tak Mak Yoyo lagi ya. Dah jadi bapa Dia kan? bukan dah Sayang Mona, ada Makcik Mona dah. Ada. Tapi orang tetap mengaitkan awak dengan drama-drama yang lebih 30 tahun. Adakah itu permulaan pertemuan pertama? Saya jumpa dia waktu pertama kali berlakon cerita Sayang Mona ke bukan kan? Zikir Ikrar. Oh my god, Zikir ada ingat. Zikir Ikrar. Teater. Kita bermula dari Festival teater Teater sebenarnya. Remaja. Festival Teater Remaja. Ya. Anjuran Kemuning. Lepas tu tahu kita menang. Dapat Best Actor. Itu yang yang kena ludah tu Kena ludah tu. Oh, Dia dalam lakonan ke kat luar? Dalam lakonan. Biar betul. Betul. Tapi saya berlakon waktu tu saya dia keluarkan kahak. terikut-ikut kan. Macam tengah momen kan. Saya ludah kompol lah. Lepas tu saya 17 17 17 Dua-dua. Dalam 17 tahun. Sekolah yang berlainan lah. Sekolah Lainan ya. Tapi kenal mesti teater dan lakonan. Itu pertandingan lah kita masuk. Dan tahun yang Siapa yang seterusnya After Abyss kita menang. Ada Zakir kita menang. Best Wow. Actress, Best Actor. Tapi nampaknya passion tu dia tak pudar. Orang akan rasa macam, oh mungkin ini phase, teenage saja, remaja je, muda je. Dan it's a phase yang akan berlalu. Selepas tu TV ialah Setangkai Kembang Melati lah. Ya, Setangkai saya berlakon dengan Setangkai Kembang Melati baru Sayang Mona. Sayang Mona. Ramai orang yang kan Sayang Mona merupakan drama pertama saya, tapi Setangkai Kembang Melati. Tapi memainkan watak jahat jugalah, budak-budak nakal juga. Adik-beradik tapi nakal juga. Nakal juga. So daripada situ diorang kembangkan jadi Sayang Mona. Sayang Mona, apa Dari adik-beradik juga. situ. Baik, kita ada antara scene yang mungkin dah lama awak tak tonton. Kita tengok babak ikonik Sayang Mona. Saya dah bilang ni runcing ni. Tengok dagu tu. Berapa lama kau kerja sini? Macam mana kau tahu kerja kat sini? Tadi aku pergi tempat kerja kau. Cakap kau dah berhenti. Boring lah kerja sana. Aku baru 2 hari juga kerja kat sini. Kau dah tahu pasal bapak? Kenapa dengan dia? Bapak diserang sakit jantung lah. Dan sekarang dirawat di hospital. Kau tak nak tengok dia ke? Sorry lah. Aku tak ada masa. Lama weh. Wow. Jadi tu ya tak tahu episod keberapa lah, tapi dia jadi abang, saya jadi adik. Lepas tu adik dia macam Macam rebel lah. kerja hostess gitulah. Abang baik. Siapakah yang dalam wanita baju putih tu? Macam Sri Wahyuni ya? Seri lah. Seri? Seri lah. Kenapa lain angle dia ni? Ini baju sekolah.
baju sekolah adik perempuan. adik Tadi perempuan. dah kerja rambut dia. So dia kerja, ni dia ada kerja. Terbang sikit, rambut dia dah. Dia ada development lah. Tengok tajam betul muka Kai Rindu Ni dia Tengok jadi ni. hostess. Jadi kelab. Rafihan. Abang Rafi. Oh Rafihan. Waktu drama ni baru-baru keluar kan, sebenarnya saya dan rakan-rakan dan juga tak tahu Kai, macam kita rasa macam fed up juga tahu. Orang kacau-kacau kita. Alah. Kacau macam mana? Kita macam Bila keluar tu macam- dia kata macam dari jauh, saya Wana. Habis betul-betul lari. Habis tu macam saya Wana. Habis kalau kita tengok ya, macam betul je macam gitu kacau-kacau tau. Dan kadang-kadang seberang jalan. Macam kita macam kita tak buat salah apa. Kita bukan nak attention. Kita tak nak popularity. Waktu kita kerja tu untuk itu, kita hanya nak duit je. Awak memang nak berkarya lepas tu dan dapat duit. Ya. Dan bukan untuk for the glam. Abang Kai macam mana? Dia dah biasa glam dah kecil. Dia tak Dia rasa kisah. dah. I pun Abang Kai yang- like, I like, I tak tahu. I'm been famous all my life. Tak lah, I think sama juga kita waktu kita, especially bila kita di teater, kita diajar it's not about fame and glam. It's about your dedication and your passion towards what you're doing. Kita dididik macam gitu lah. Berulang kali. Berulang kali. Because I started in radio. Oh. 1978. Bengkel. Waktu Abang Kai usia kecil 7 lagi lah. tahun. 7 tahun? Ah. Dan bila kata Sri Wahyuni tadi, you rimas. Sebab you memang tak mula dengan niat untuk jadi popular. Jadi adakah itu orang salah faham kadang-kadang macam like, alah orang panggil sombong. Selamat dulu tak ada zaman social media tau. Jadi apa kita buat kat luar kan macam tu. Orang tak perasan. Orang itu kalau sekarang social media lain. Bila saya fikir kembali kan, saya rasa kalau sekarang ni saya umur macam tu 19-20 tahun dan untuk saya ceburi dalam bidang lukisan mungkin saya tak buat. Mungkin saya tak akan buat sebab saya takut. Saya takut dengan social media sebenarnya. Saya takut the implications ataupun the negativity of social media sekarang macam dah berleluasa. Jadi saya macam mungkin ketika itu saya berani sebab Tak ada social media. paling tidak keluar kat televisyen, keluar kat surat khabar lah, tulisan-tulisan ataupun berita-berita. Tak ada receipt orang tak boleh macam screenshot, simpan, Ya. tak boleh save video, Ya. lepas tu repost. Kalau Sri Wahyuni takut dengan social media, saya rasa Abang Kai berbeza sikit Dah masuk era social media ni, bila awak popular, bila awak glamour, dia dah boleh buat duit for social media. I mean like for Sokmed kan, dia boleh buat duit. The more people talk about you, the more, tak kira you controversial ke tak controversial, ada ramai followers je, ada je. Kalau memang permulaan tu berlakon, adakah awak dah tahu bahawa at the end, I nak progress ke belakang tabir, I nak progress ke tahap assistant director dan pengarah sebagainya. Memang dah ada tak impian macam itu, vision macam itu? Sejujurnya, saya ikut dia punya footsteps. Apa dia buat, saya ikut. Ya. Saya Contoh? tengok dia, saya tengok berlakon. Lepas tu, Kai dah mengarah. Dari situ saya tengok tahu, saya observe dia. Dia curi-curi. Macam, macam gini rupanya. Jadi kalau Seri macam tengok intai-intai, macam gini, belajar dari Kai. Kai belajar dari siapa? Saya waktu tu boleh marah, I think the first arahan diberikan kepercayaan oleh Kak Kamal Yang Saleh. Okay. It was Anak Metropolitan 2. Siri yang kedua. 19 cannot be 1990. 2000 something lah. 2000 something lah, ya. 2000 something. So bagi saya pula, saya dah macam dah berlakon. Saya cakap, sampai bila aku nak berlakon Bila saya fikir-fikir, apa lagi So saya cakap, why not try belakang tabir lah. So I set my aim, like say 5 years before, saya cakap, lagi 5 tahun aku nak direct. Apakah dia punya macam hierarki sebelum berlakon untuk sampai ke pengarah? Adakah awak akan jadi PA, lepas tu jadi writer mungkin dahulu? Saya jadi AP lah. AP dulu? Assistant producer lah. Saya AP untuk 3 tahun dulu. Okay, kita ada gambar yang kita tunjuk. Cinta Hati. Cinta Hati. Itu telemovie Hari Raya Cinta Hati di mana saya tulis dan Kai direct. Saya nak puji kesungguhan Sri Wahyuni, sungguh nak belajar. Sebab ada orang, mereka nak belajar tapi mereka macam, tak apalah segan, tak apalah malu-malu kan. Ataupun tak nak belajar dari kawan. Tapi awak tunjukkan kesungguhan untuk belajar dari kawan yang seangkatan. Kan? Dan sampai sanggup ke KL untuk belajar dari Faizal Ishak waktu tu. Saya bukan belajar tapi saya pergi ke set dia. Set dia? Untuk waktu tu dia ada buka pengumuman di social media. Dia akan membuat satu filem. Dan dia kata sesiapa kalau yang berkenan nak belajar? nak belajar, nak tengok dia di sana, dipersilakan. Lepas tu saya berpap, saya terus DM cepat-cepat. Saya bilang, saya nak. Saya nak. Please cancel the rest. Tapi bila kat sana pun saya tak buat apa-apa lah. Saya cuma like say observe je.
bagi saya bila saya fikir macam kawan-kawan kita semua actually we are able to macam not only Sri, macam Mahfuz pun Mahfuz pun saya cakap Mahfuz try lah direct try because saya rasa memang kita boleh buat. Jadi kita punya industri ni akan lebih berkembang. Jadi kita punya aktivis ni boleh lebih maju ataupun lebih berkembang buat benda lain daripada setakat berlakon saja. Baiklah, kita akan adakan permainan selepas ini untuk sebab awak berkarya kan. Jadi kita akan tengok betapa jauhnya bakat Sri Wahyuni dan juga Khairuddin Samsudin. Selepas ini jangan ke mana-mana, kita kembali dalam Scoop bersama Fiza O. Ni dia very Kai. Kita actually ada surprise guest yang sangat kenal dengan awak berdua. 1 2 3. Surprise! Selamat kembali ke Scoop bersama saya Fiza O. Dan of course inilah segmen permainan kita yang pertama. Lepas kita dah pun adakan Scoop sama dia. Kita of course dengan the iconic Sri Wahyuni dan juga Khairuddin, abang Kai kita. Dan kita akan ajak anda untuk berkarya. Sebab kehidupan anda ni memang sangat berbakat. Sangat. Kata orang tu kalau orang berbakat ni apa mereka buat ni? Terpaling. Itu dia. Jadi kita kehendaki untuk Sri Wahyuni melukiskan wajah Khairuddin. Alamak, terus ada mood. Terus tak kreatif, tak ada ilham. Dan Kai melukis wajah Sri Wahyuni. Boleh. Dan saya mood makin naik. Dan selalunya orang kalau melukis tu, mereka akan pandang untuk tengok orang tu kan. Tapi I rasa you all tak perlu tengok. Sebab you all dah bosan tengok macam ada kan. Kita undang Sri kat sini dan Kai di situ. Okey, baik. Baik, kita akan mulakan 90 saat dari sekarang. Okey, kita cubalah. Apa yang ada. Saya terpaksa tengok juga ni. Sikit. Harus. Ni kena. Ni dia very Kai. Ya, very Ni kalau orang tahu dia very Kai. Dia bagi you sangat cizuk bang. Ya ke? Cizuk tu dahsyat. Kira kan dia lukis Itu yang you penting tu. keadaan you 30 tahun lalu bang. Apakah perkembangan Ya. Khairuddin Samsudin ya? Wow. Wow. Kenapa Wiza? Saya kagum ya? Kagum sebab mata macam tak nampak mata. Tapi saya suka. Dia memang tak nampak. Mata mana? Lagi berapa saat? Seminit lagi. Baik, seminit lagi. Tengok. Walaupun 30 saat dah berlalu tapi dia punya sebab dia berbakat dah hampir menjadi. Saya tak pernah nampak orang berkarya sebegini hebat sekali. Lagi 30 saat. Ya, pasal ada janggut pula. I rasa... Sekejap. Macam ada berjanggut pula di sini. Walaupun mereka gaduh-gaduh sayang, Sri ni dia sangat sayangkan Kai sebagai sahabat. Ya, betul. 10. 9. Okey. 8. Ya. Sungguh-sungguh ni. 7. 6. 5. 4. 3. Okey, sekejap. 2. Okey. 1. Baiklah para karyawan dan seniman. Dahsyat. Kita mengajak anda untuk letakkan karyawan masing-masing. Saya letak. Okey. Dan kita akan sama-sama dapat menikmati hasil karya masing-masing. Abang, mata hijau. Sebab tak cakap Kai kacukan. Cantiknya dia draw kita. Kan? Dia memang berbakat lah. Tak ada. Asal ada janggut. Ini Mana janggut ni akan datang lah. tak ada. Yang ni dia punya telinga macam tortoise. Ni dia punya shell. Itulah yang terbaik. Itu yang terbaik. Ini apa tak? Kalau diberikan markah pada Sri, Out of? berapa? Out of 10. Saya kasih 7 lah. Terima kasih. Saya terperanjat 7. Tapi dia dalam perspektif abstrak. Abstract saja. Ya, surreal. Very surreal. Yang ini? Yang tu. Lawa sebenarnya Fiza. Ni lawa. Tak Ni sangka. lawa, Cuma mata dia Cuma saya ikut. terjanggut sikit lah sini. Itulah apa benda. Tadi nak buat shading. Sekali hitam sangat. Sama. Okey. Kan? Berapakah markah yang Sri akan bagi? Sebab dia kasih 7, saya kasih 9.9. Saya kasih dia menang. Tahniah pada tentunya yang sangat berbakat. Lepas tu saya nak bawa balik nak buat frame. Wah. Boleh. Saya sign. Jangan tidak sign lah. Okey. Tu sama salam sayang. Sign. Kai. Wow. Sekejap. Vinci. Kita kembali ke sofa sebab kita terus dengan lagi banyak chat kita. Jom. Hebat betul ya. Boleh berlakon, boleh mengarah, boleh melukis. Dan kita sekarang ni dah masuk ke segmen iaitu Scoop Kini dan Scoop Kuno.
Kita akan scoop cerita-cerita lama. Yang awak ingat orang sosial media tak tahu. Tapi kita telah pun scoop habis-habis. Okey. Sejarah lama. Kali habis-habis. Cerita lama. Ya, kita scoop habis-habis. Wow. Baik. So, Abang Kai yang dulu katanya pernah dalam bengkel. Ya. Bengkel kanak berapa lama bang? 2 tahun. Waktu- Radio Radio 2 tahun. 2 tahun. Ya. TV? Ada bengkel tak? TV dah ada bengkel, diorang buat audition, tapi lepas tu saya diserapkan secara automatik lah. Kira bila dah 2 tahun selepas tu baru ada bengkel TV, kanak-kanak TV. So diorang panggil lah daripada radio punya pergi. Sebab dekat mereka TV. tengah nak build dia punya, nak kembangkan lagi bakat-bakat lagipun yang ada. Building sebelah-sebelah je kan waktu tu. Jadi siapakah antara yang terkenal sekarang yang juga membesar dalam zaman bengkel dengan abang? Suryani Kasim. Rila ada. Actually Rila bobo sebelum saya. Tapi tak tahu saya macam mana diorang boleh masuk. Serap juga. serap terus lah. juga. Terap papap. Sebelum saya berbengkel radio, sebenarnya ada bengkel lagi. Apa? Iaitu Kak Yasmin, Kak Farah, The Queens punya time. Jadi waktu tu mereka dah mula untuk mempunyai tujuan untuk kembangkan bakat Betul, untuk dengan anak-anak. bengkel-bengkel. Yes, dengan bengkel-bengkel. Untuk adakan pelapis-pelapis Betul. akan datang. Yap. Jadi kita ada gambar-gambar. Tapi tengoklah antara gambar-gambar ni, tengok muka siapa paling nakal kan? Dia macam ada star lah. Tengok Star ada factor cheeky lah kan. Di mana Abang Kai? Tu. Cik mata? Oh, sama lah dagu dia. Tengok je Sama. lah dagu je. Dagu dia lah. Kau tak kena rambut, kena Yalah, Ibrahim dagu. Saifi pun. Ibrahim. Itu Tajuddin Abdul Razak. Tajuddin. Sekarang di Thailand sekarang. Dia bermastautin di Thailand. Tu Bobo. Johan Abdul Rahman. Tu Muhammad Saifi. Abang kepada Ibrahim. Tu Hashim Jaafar. Hashim Hakimi punya bapa. Yang budak pelakon cilik tu. Ya. Sekarang drama. Memandangkan kita dah cakap banyak tentang nama orang ni, kita actually ada surprise guest yang sangat kenal dengan awak berdua. Dia kenal sangat, dia tahu rahsia-rahsia awak berdua. Alamak. 1, 2, 3. Surprise! Apa? Tada! Dia juga. Okey, silakan. Ini dia. Ya, Bobo yang famous dan semua sama juga. Yang kita sebut-sebut tadi. Sebut tadi. Sedap Di dekat belakang belakang. sebut. Okey, Dia tunggu tadi belakang. saya nakal kan? Jangan cakap saya nakal. Okey. Yang paling nakal. Yes, kat dia. sini. Ini dia. Kita kenalkan, ini adalah Johan Abdul Rahman ataupun Bobo. Saya. Kita sekarang panggil dia Cikgu Johan. Jadi kalau kita nampak skrip tu Cikgu Johan. Oh, Cikgu Johan, Abang Bobo. Dia satu sekolah dengan saya. Okey. Dulu. Sama sekolah? Satu sekolah. Ya. Sekolah menengah? Sekolah menengah. Dan diceritakan olehnya kepada saya, waktu saya tengah aktif dalam MLDS, tengah sibuk dekat atas stage tu, tengah buat hari raya show kan apa. Dia kira macam loner. Dia main basketball seorang kat bawah. Oh, tak ada kawan. Tak ada kawan, dia kesian, dia loner dulu. Oh, famous tu tak ada kawan. Ya. Tapi saya dengan dia menjadi rapat setelah dia keluar daripada sekolah Tanjung Katong tu. Maksudnya dia kawan baik pada suami saya. Oh, dia loner dan kat sekolah yang sekolah. sama. Dia loner kat sekolah. Memang Kesian, tak ada daripada kawan. kecil ni saya cerita. Okey, ceritakan. Dulu kita kecil-kecil main gunshot pakai Jari. sikat. Oh, kan sikat? Sikat. Kat mana? Dulu dekat Coklat. tempat media Kau lama Mediacorp, tu dia ada studio. Sini semua tempat props. Props. Kita main gunshot. Tapi kita tengah cari sekali satu kali kita tengah pang pecah. Sekali kita cari, mana bunga? Dia bila lompat dekat meja kaca. Pecah. Kita terus terus lari. Biarkan dia seorang-seorang. Dia ada jawab Saya rasa macam ini bukan saja kita kan ingat macam Mak Yoyo ni adalah playground untuk budak-budak. Tapi dia adalah bengkel yang sebenarnya telah pun membuat ramai antara awak jadi antara pelapis untuk the previous generation kan. Betul. Yang sebelumnya. Contohnya ada yang jadi pengarah. Jadi sekarang ada tak macam any kind macam SK atau Sukasim sendiri. Sekarang ada tak macam bengkel-bengkel yang serupa di Mediacorp ataupun mana-mana yang cuba untuk mencipta ataupun untuk mengadakan pelapis-pelapis selepas awak? Tapi sebelum tu saya nak cakap bersyukurlah sebab saya lihat saya kenal dia waktu dia menengah satu lagi. Saya kenal si Khairuddin jauh lebih lama. Dia kena keluarkan lagu. Menengah satu waktu 13 tahun. Sama-sama Sek Wana. 13 tahun, 40 tahun yang lalu tahun tu. Jadi awak kenal betul dengan dia bila dah membesar pula
semua dengan suaminya sekali. Kita semua terbabit dalam dunia di Barat pula. Ya. Jadi lagilah berjumpa. Jadi saya lihat kreativiti Khairuddin tu sebenarnya memang terserlah lah. Sangat. Dan bakat yang ada pada Sri Wahyuni itu memang tak dapat dipetikai lagi lah. Jadi apa yang mereka lakukan sebagai contoh tadi baru saya nyatakan, ada seorang pelakon, saya terlupa nama pelakon dia siapa. Bila saya berbual dengan dia, dia cakap, kali pertama dia berlakon di bawah arahan Sri Wahyuni. So cakap saya bersyukur sangat sebab Kak Sri bersabar. Dia buat salah macam pergi out of frame ke apa-apa, dia akan tunjuk ajar, dia ajar intonasi macam mana. Jadi pada saya, golongan-golongan sebeginilah yang sebenarnya membentuk generasi pelakon yang seterusnya. Sebab sekarang mungkin kewujudan bengkel tu dah tak ada lagi. Tapi bengkel-bengkel macam gitulah yang betul-betul dapat instill, dapat menerapkan antara values yang penting untuk sebuah production, iaitu disiplin. Ya. Sebab kita pun sebenarnya dilatih bukan calang-calang. Kita dilatih dengan rutin atau rejim yang sebegitu. Jadi bila membesar saya dapat lihat walaupun mereka lebih menyelah lah dalam bidang industri hiburan, tapi itu yang saya nampak apa yang mereka sambung, semangat yang mereka dapat dahulu tu mereka sambungkan terus pada sehingga hari ini. Apakah mungkin harapan Johan atau Abang Bobo untuk industri seni Singapura? Harapan saya kalau kita dapat adakan bengkel-bengkel yang serupa itu amat membantu. Kerana kalau tidak tu nanti kita hanya mengambil bakat-bakat berdasarkan rupa, populariti. Dan kemudian, dia ni orang suka, apa kata kita masukkan dia dalam bidang komedi. Atau masukkan dia dalam bidang lakonan. Jadi kita asuh dari situ. Tapi padahal sebenarnya bakat-bakat yang sedia ada tu mungkin ada. Tapi memerlukan tempat dan ruang yang seperti inilah. I faham, I relate sangat kan. Okey, I rasa kita dah banyak skop tentang kini dan juga skop tentang kuno. Lepas ini kita akan kembali dengan permainan dan juga kita akan skop apakah orang kata tentang Sri Wahyuni dan Khairuddin Samsudin secara online. Wow. Dah bersedia dan terima kasih Bobo untuk bersama kami dalam segmen kali ini. Kita kembali selepas ini dalam Scoop bersama Fiza O. Siapakah pelakon yang dimaksudkan oleh Kai? Ada benda aku nak kau tim dengan dia. Huru-hara aku tengok dia masak. Akaun dia kena hack. Nasib baik aku tak layan. Baiklah, kita kembali ke satu lagi segmen bagi Scoop bersama Fiza O. Dan kalau tadi kita telah pun Scoop kini, Scoop kuno. Sekarang ni kita akan adakan satu permainan untuk awak teka. Abang Kai boleh ambil? Okey, jadi Abang Kai kena baca dialog-dialog yang ada ni dalam intonasi pelakon yang dimaksudkan. Okey. Dan Sri Wahyuni perlu untuk meneka siapakah pelakon yang dimaksudkan oleh Kai. Sebab ada kalanya selalunya pelakon-pelakon ni mereka ada style mereka yang tertentu. Yang you dengar dia punya slang, dia punya gaya, you akan tahu. Kita mulakan dengan dialog pertama. Yang dilakukan oleh The Fantastic Khairuddin Samsudin. Persilakan. Cuti panjang dah habis bro. Aku nak jumpa sama King. Ada benda aku nak kau tim dengan dia. Pelakon dia. Pelakon dia. Siapakah Cuti suara panjang yang... dah habis bro. Aku nak jumpa sama King. Who is that? Pelakon Wait. Dalam cerita tu ada siapa? Aaron Aziz. Aaron Aziz. Betul. Next. Bunda Beda, cuba kau tengok konten video kita minggu lepas. Bunda Beda, lagi satu Temah lah. Betul. Mak Temah. Ya. Okey. Terakhir sekali. Depan tu hotel kita orang. Jadi kalau you all nak datang Bandung, bolehlah try kat situ. Okey, sekian kakak information counter. Aku. Betul. Wow. Sri Wahyuni Jaiz tu. Betul sekali. Wow. Either saya rasa awak ni adalah peneka yang sangat baik atau pelakon yang sangat baik. Dua-dua sekali lah. Seterusnya, dengan pelakon hebat dan pengarah hebat kita, Sri Wahyuni. Daddy, Boboiy dah balik. Rindulah. Selamat Hari Raya. Alim. Mia. Ya. Sebab tahu kan, it's very irritating kan. Ya. Seterusnya. Sedap. Saya kasih 5. Biji kan dia? Betul. Nombor 3. Nombor 3. Dia punya sedap. Tak boleh angs.
Dia punya sedap, tak boleh angs. Ustaz Yusof. Baguslah you all. Meniru intonasi markah penuh untuk Seri dan juga untuk Kai. Dan saya rasa memang in this line dia kena banyak memerhati, banyak observe dan you boleh execute hal tertentu kan. Baiklah, sekarang ni kita sampai ke segmen yang diberi nama sebagai Scoop Jarang. Okey. Kita menggunakan mentor Duduk kita. sini Oh, duduk Okey. hot Mungkin seat lah saya dapat, katanya. saya dapat sikit. Saya kawal juga satu persatu. Lepas tu kita akan mendengar mungkin komen Kai, okey? Pencerahan atau penjelasan. Pencerahan, ya. Ceramah Okey, Kai, okey. ya. Boleh? Okey, pertama sekali. Kata that time aku pernah dapat friend request dari dia. Tapi aku rasa macam, Sas, aku ni siapa sih? End up aku rasa akaun dia kena hack. Nasib baik aku tak layan. Macam mana bang? Memang kena hack 2 kali. Tengok tu. IG pernah they copy my account, Oh, taruh my faham. gambar whatever, lepas tu dia pakai account tu untuk Okey, ya, 2 ya, kali ya. Facebook, lepas tu 1 IG. Dan yang menariknya Tak, saya adalah punya page. Saya punya page. Oh, Satu ya. page, satu personal page lah. yang Personal profile. berbahayakan ni dia adalah senang untuk memperdayakan orang sebab contohnya nama Kai di Instagram adalah Khairuddin Samsudin. Orang tersebut boleh letak Khairuddin NN Samsudin. Dia orang Ya. orang sama juga. Gambar-gambar semua sama. Semua dia ciplak dari akaun yang betul. Jadi itulah membuat orang rasa Kai hantar friend request. Lepas tu dia bercakap, Kai minta duit. Kai pinjam duit sebagainya. Dan orang akan percaya kan? Jadi terima kasih sebab beritahu kita sebab memang akaun Kai pernah kena hack. Yang ini Kai ni tak ada benda lain ke nak update 24 jam semua pasal bola. Mute pun cantik lah. Marahlah pula. Ni orang saya rasa suka Man bola. U punya fan lah. Ya. Saya yang bukan peminat bola pun. Sebab kan Liverpool lah kan? Saya yes. Liverpool. Saya peminat bola, saya yang bukan peminat bola pun setiap Ya. kali ada match, Liverpool match saya akan mesti besok pagi mesti dah Kai akan keluar. upload. Betul. Betul keluar. Ya. Ya. I rasa you tak ada spam kot. Saya You tak bukan ada lah. spam. Saya tak 24 jam tu dah bidaan. Bidaan. 24 jam tu kira Ya. hari-hari. Ya, ya, ya. Tak ada. Dia Tak, seminggu tak, tak. sekali bergame. Okey. Sebab kita- Salah pun penat nak main bola hari-hari. Betul. Sebab saya dengan Kak Seri memang ikut Abang Kai di Instagram. ya. I tak rasa dia macam jenis yang macam irritating macam bola kan. Kan kat Facebook you spam orang. Tak adalah. Saya tak Tak spam ada, orang. Saya just post, lepas tu orang yang Dia Ya, macam kau- just because of ramai orang komen engage, lepas tu the news feed pergi kat tempat orang lain agaknya dia pergi kat dia atau mungkin dia Tengok Man U punya tu, fan lah. Tengok tu pengarah pelakon influencer. Pula. Yang ini, bang, kalau saya nak jadi aktor macam mana ada lubang tak? I rasa ini soalan yang selalu menghantui Ada ramai. timeline you. Ramai kan? Ramai. Dan orang akan cakap, ada lubang tak? Ada lubang tak? Apakah selalunya reply? Apakah selalunya you akan jawab pada orang macam ini? Selalu kalau selalunya saya akan cakap lah kalau betul serius leave your number, then kalau ada peluang saya ada opening saya akan beritahu lah. Tapi ada yang selalu macam kalau kita buat live, bang saya nak berlakon boleh tak? Cakap boleh. Itu biasalah. Itu sambil just jenaka saja. Boleh, apa salahnya, you know. Pernah ada orang hantar CV pun. Dia bukan cakap bang, ada tips tak? Tu ada lubang Kalau tak? tips tu kadang-kadang saya cakap lah, betul ke kau nak berlakon? Ataupun setakat macam I think tanya khabar sebenarnya. Ya, dan ada juga yang cakap macam saya nak jadi Keller Fair boleh tak? Macam sekarang ada apa ejen yang handle Keller Fairs ataupun yang seperti ada. So saya tak cakap saya galakkan dan saya tidak menggalakkan. Tengok dia. Pengarah, influencer, mentor influencer. Tahap dia. Terima kasih kasih. mentor. Silakan untuk kembali ke produk anda. Kita akan mengundang sekarang ini Seri Wahyuni untuk ke hot seat. Tak teruk sangatlah, tak hot sangatlah. Tak hot sangat. Okeylah. Sebab memadai. Sebab dicintai ramai kan. Kita akan sekarang ni melihat pula apakah antara komen-komen untuk Seri Wahyuni. Jeng. Yang ini, korang pernah tengok tak dia act sedih atau mengamuk? Feels dia macam lain macam Intense gila. Saya rasa dia pernah nampak. Saya rasa antara orang yang terapat dengan saya pernah nampak macam mana saya betul-betul mengamuk. Saya rasa. Dia apa yang dia cakap tu, dia terapkan dengan the reality tu, dengan dia lakonan. Sebab tu. Maksud dia macam Ini dia panggil memory recall. Betul. Memory recall dia recall technique. Dia macam mana aku mengamuk. Boom. Waktu dulu juga muda-muda saya senang naik angin. Dia Saya senang melenting. Saya senang pangap. Saya boleh daripada point zero One. level tu boleh naik 99.
Itu dulu. Kadang itu, saya diamkan aja. Itu dulu. Zaman-zaman Itu dulu. dulu. zaman 20-an. Zaman 20-an, 30-an. Tapi sekarang dah tak. 30-an. Sekarang saya daripada level 0 nak naik 5 pun susah. ha. Dia macam, yelah. Yelah, suka hatilah. Takut naik 5 boleh sampai ke 10 ni. Itulah. Tarik balik dah lah. Suka hatilah. Yang ni, okey boleh tu. Boleh suka hati. Apakah antara babak yang mereka maksudkan yang you berlakon tu sangat intens, mengamuk gila ke, sedih gila ke? You ingat tak? Mungkin Okey, waktu saya mungkin. tengah mengamuk tu yang saya masukkan muka saya dalam baldi. Waktu saya tengah buat tu saya melakonkan watak marah tu, dia marah sangat sampai dia macam dia marah dan mengalami gangguan emosi dan gangguan mental sampai dia sembamkan muka dekat dalam baldi tu. Waktu tu saya buat, saya memang perlu keluarkan marah saya. Dan bila saya buat tu, lepas tu saya penat. Saya penat sangat. Baik. Kita dapat rasa sama ada kita Sampai, buat tu sampai atau tidak, betul atau tidak, kita dapat rasa sendiri. Ya. Yang ini ada kata lagi, heran. Kenapa diorang ni, semua termasuk dia, Hajar, Aisyah, yang sama batch tu, semua tak try berlakon di Malaysia dulu. Confirm menjadi punya. Yes. Kenapa? Ada kata sebab terlalu muda? Waktu tu dulu memang ada orang tanya-tanya dan memang ada orang offer. Tetapi mungkin tiga-tiga kita tak berani. Waktu tu bukan macam sekarang di mana informasi semua senang dapat social media. Kita boleh check the background of the company, orang tu semua kita dapat tahu sebelum kita ke sana. Jadi, I rasa kalau memang the three of you, sebab tu orang kata confirm menjadi punya. Cuma yelah, the fear, rasa takut tu kan. Sebab waktu tu pun kita tak ada kenal transport siapa di sana. sangat. Kalau sekarang lain, sekarang mungkin kita ada orang Singapura di sana. Ada yang kita kenal, yang kita boleh find out more lah kan. Dulu tak ada. Yang lain sekali, huru-hara aku tengok dia masak. Aku tak boleh brain. Cana dia tak biasa kat dapur ni. Okey. Ini apa ni? Ni betul. Saya tak masak dan saya tak biasa kat dapur. So kalau setiap kali ada show masak punya show, saya huru-hara dan saya akan tanya, ada masak ke makan? Kalau makan okey, kalau masak saya siang-siang saya tak tahu masak jadi macam kelentang-kelentung huru-hara tu macam what you see is what you get lah. Okey, untuk orang So yang yang huru-hara ini tu, nanti bilangan dia nanti you tengok akak nanti untuk program makan selanjutnya. squad. Tak huru-hara, kemas profesional. Tepuk untuk Sri Wahyuni. Dan saya Sri Wahyuni untuk kembali ke sofa kita bersama ya. Sekarang ni kita dah tamat skup jarang kita. Lepas ni kita akan mendalami lagi perasaan yang you all nak luahkan mungkin dalam skup dalam-dalam selepas ini. Jadi pastikan awak terus menonton sampai habis skup bersama Fiza O. Pasal bila jadi AP, kita kena sapu sampah. Saya buat semua. Pasal saya nak belajar. We miss the time when they are small. Baik, terima kasih sangat-sangat pada Sri Wahyuni juga Kai yang bersama kami malam ini. Jadi saya dengar banyak sangat cerita dan I rasa sebenarnya pengalaman the both of you, kalau kita bukukan, kalau kita ceritakan memang tak cukup. Sebab pengalaman you sangat banyak. Drama aja tu dah banyak sangat. Teater pun termasuk lagi. Mungkin apakah antara yang you perhatikan, kekurangan ketara yang ada di antara pelapis secara umumnya, yang kadang-kadang awak nak cakap tapi takut terkecil hati. Apakah antara, bagi you lah, kekurangan ketara? Okey, pertama sekali saya tak percaya tentang pelapis. Saya percaya bahawasanya kalau saya sekarang ni, era yang akan datang tu bukan pelapis saya, tapi mereka boleh jadi lebih baik daripada saya ataupun lebih paling sikit pun sama level lah. Tapi kalau untuk saya nak tengok mereka lebih baik. Pelapis, selalu orang cakap tak ada pelapis, P.Ramlee. P.Ramlee. Saya, Khairuddin. Fiza O. Tapi apa yang mungkin sekarang ni yang muda-muda saya rasa yang tak, kalau saya nak compare dengan dulu, kita cakap tough love. Kena tegur sikit je, give up. Dah tak boleh. Dan mudah untuk rasa dia dah terbaik. Jadi sekarang ni pun, bila kita tengok pun dalam social media tu banyak dia dah ada satu ada satu garisan halus juga di antara sama ada dia memasarkan diri dia ke ataupun dia
nak bersikap yang dia beritahu dia yang terbaik. Mungkin sekarang lebih mudah untuk mencari sesuatu. Macam dulu kita nak cari sesuatu, waktu saya belajar dulu, saya terpaksa, saya waktu dapat peluang pergi Australia, saya beli buku second hand theater sampai 2 luggage. Wow. Dekat dia punya pasar malam. Oh, Bukan, pasar malam. Australia. Dia punya pasar malam. Travel Australia. Masa tu dia hantar sekolah kan, tapi tak, Singapura tak ada buku teater. Jadi macam dia borong Maksudnya tu kita cuba nak mencari, dan bila kita pinjam buku di sekolah, kita akan bayar untuk photostat buku tu untuk kita simpan. Jadi saya rasa sekarang terlampau mudah mungkin, ataupun mereka take things for granted. Jadi dia tak mau pergi terus lah. Wow. Saya rasa lah. Ya. No, that's a really good point. Sebab kadang-kadang ni benda kita kejar tu macam nak gila. Baru tu kita akan garap, kita akan dakap dengan penuh rasa kasih tau. Macam ni precious. Tapi bila dah banyak sangat informasi, awak rasa nantilah. Take things for granted lah. Jadi tak nak cari. Sayang lah, itu sajalah yang tak nak. Yang sayang dia. Dan bagi Kak Sri pula, apakah yang awak rasakan juga dari perspektif dan lensa pengarah, mak, pelakon, bagaimana? Pada yang muda ni kan, kalau kita sentuh bab production, kalau saya dulu mungkin saya akan berani menegur. Tapi kalau sekarang, saya rasa saya dah sampai di tahap kalau kau masuk set, kau dah kena prepare, kau kena tahu. Production is time, dan time itu masa tu duit. Kalau saya dah tak tahan, saya cakap, okey, kita cuba. Kalau dapat, tak dapat, tak apa. On set, orang akan tahu. Bila saya keluarkan ayat tu, maknanya, that's it lah. Maknanya kau tak mencapai tahap dia. Saya punya keyword senang. Tak apa. Okay, kita cuba, okay, kita last take. Okay, kita try this again. Okay, kalau dapat, tak dapat, tak apa. Macam kita. Macam ada. Alamak, istilahnya macam last chance aku kena buat betul-betul. Ataupun kalau dia kata, okay, next. Dia macam, dia tak happy. Maknanya tak sampai lah. Jadi antara yang awak pernah terlihat, yang mungkin production awak ataupun bukan, yang behind the scenes, yang awak tahu, potential ada. Dari segi jadi AP, menjadi scriptwriter. Selalunya masalah artis ni, bila dah jadi artis tu, dia tak nak pergi production pasal dia rasa dia punya status jatuh. Pasal bila jadi AP, kita kena sapu sampah, kena cuci pinggan. Saya buat semua. Pasal saya nak belajar. Tapi apabila mereka ke belakang behind the scene, saya rasa mereka lebih menghargai orang-orang di belakang tabir. Betul. Bila mereka datang ke set, seterusnya orang kata, macam gini rupanya korang kerja. Hormat. Okay. Bila orang datang balik ke set, bila orang berlakon depan kamera tu, orang kata, okay, I know. Orang ni kerja apa, orang ni kerja apa, orang ni kerja apa, orang akan memberi kerjasama yang hebat. Wah, really, I suka dengan apa nasihat awak berdua. Sebab I rasa apply untuk juga semua industri. Sebab kadang-kadang ni kita dah dapat yang lebih lagi kita anggap glamour. Kita rasa tak naklah behind the scenes. Tak naklah buat ni. Sebab I am used to this luxury. Tapi bila you dapat explore bahagian-bahagian lain yang menunjukkan betapa susahnya kerja keras tu, you akan lebih menghargai tau. Tapi kebanyakan sekarang not bad Alhamdulillah. lah. Diorang bagus. Sungguh-sungguh. Kita punya industri, pelakon-pelakon bila kita, diorang masuk set, they know what to do. Wow. Kita ada macam mana tahu orang-orang muda yang bagus sekarang. Jadi antara yang awak pernah terlihat, yang mungkin production awak ataupun bukan, siapa yang awak tengok macam dia ada potensial dalam menjanjikan? Ati Malik, Farhana, Yuslina. Yang lelaki macam Iskandar pun, Iskandar Shah. Martin memang teater. Salif pun not bad. Salif pun good. So mereka ada asas lah. Semua mereka ni dah ada asas. Jadi tak perlu kita untuk bentuk. Bukan dalam set bukan training school anymore. Diorang datang, diorang kena tahu dah ada basic. Bila awak fikir balik, renungkan balik, pernahkah dalam anda menyempurnakan your karya, kerjaya awak, your personal life terjejas? Dah waktu anak saya umur darjah 3 lah. Darjah 2, darjah 3. Setiap kali saya syuting kan, pukul 9 kalau saya tak balik, dia akan call. Ibu kat mana? Kita kenapa dia nak tidur? Like dia nak tidur, dia nak saya ada. Setiap kali pukul 9 kita, where are you? Where do you go? How come you're not back yet? Macam gitu. Tapi adakah awak rasakan mom guilt ketika zaman anak-anak awak membesar dan perlukan mungkin nak peluk, nak tidur, nak snuggle? Mungkin at this age, pada umur macam ini, saya rasa bukan saja industri kita, kerjaan kita, saya rasa ibu bapa yang dalam usia macam gini, macam rindukan that. Dia rindukan kanak-kanak gitu. Kan saya juga nak nangis. Tu. Sebab we miss the time when they are small. Bukan industri kita. You tanya siapa-siapa. Umum lah. Umum, pada umum. Umur macam kita ni dah lebih 50-an ke atas.
Anak kita umur 5 tahun, 6 tahun. Macam cute. Masa primary school. Macam segi happy-happy. Bila dah besar sikit dan meningkat remaja, kita macam hilang. Kenapa tiba-tiba dia memang besar? Macam kita nak cepat-cepat balik. Nak balik. Nak balik. Kecil balik boleh tak? Kecil balik. Sedihnya. Macam kecil balik boleh tak? Macam itu. Tidak mungkin belum merasa lagi lah. Saya sedih sebab saya rasa I akan lalui hal yang Ya. sama. Yes, Ya. you akan lalui. Ya. Macam apa tengah bercakap, wow, ini baru umur aku 50 lebih aku dah rasa macam ini. Kalau umur aku 60 lebih, 70 lebih, macam mana pula ya? So, Ya. kena prepare lah. So, saya harap kan lepas ni kalau keluar kat TV kan anak saya itu kan nanti dia macam itu. Dia macam itu. Rindu-rindu. Rindu-rindu. Ya. Oh, I pernah dengar juga tentang hal ni kan macam bila you kerja masa baru sangat pantas kan macam sangat cepat. Bila saya dengar cerita oleh Kak Seri, I macam oh dear. Kalau abang kan kadang lelaki dia macam dia rasa but tak apa, move on. Adakah itu juga sama untuk abang Kai juga? Saya sendiri cuba untuk berada di rumah sebanyak mungkin sekarang ini. Saya pernah bertugas di luar negeri. Saya tak Sebulan, ambil. 2 bulan. Tak ada, setahun saya kerja. Saya tak Luar balik. negeri? Luar negeri. Lepas tu saya buat event. Saya tak boleh jauh dengan anak saya. Tapi saya fikirkan macam kalau aku pergi sana, aku kalau nak buat, aku buat all out. Tapi kalau aku all out, aku rasa aku tak balik Singapura berapa lama ni. So I decided not to. Sama dengan Seri, nak dia punya nyerandu dengan manja dia kan. Tapi saya Makin tua makin jerandu lah pula tapi kan. saya tak boleh. Saya rasa saya tak boleh berpisah dengan anak saya. Tak boleh tengok. Mesti nak tengok at least. At least kalau kita bekerja tu seminggu mesti nak tengok muka dia orang. Boleh berbual. What were the moments of milestones anak-anak you yang you tak ada bersama mereka? Saya rasa Dan you rasa macam ish. tak ada. Saya okey. Kalau saya tengah filming, kalau apa terjadi kat rumah pun saya akan Lari. stop production. Saya kalau macam ada betul-betul urgent, emergency, kalau saya akan beritahu production, minta maaf, saya tak boleh teruskan, boleh tak beri kebenaran untuk saya balik. Kalau diorang tak benarkan kontrak apa, saya tak kisah. Saya utamakan keluarga dengan anak saya. Sekarang macam diorang sekarang dengan POP, tengah milestone apa dengan ORD ni semua kan. Saya make a point pergi lah. Wah. I tak tahu abang Kak macam itu sebab abang Kak jarang upload sebab dekat upload pasal pasal bola. dekat upload food review. Kak Seri nampak anak-anak. Itulah yang macam kadang-kadang kita tak tahu kan apakah perasaan naluri seorang ayah, seorang seorang lelaki. Saya memilih untuk tidak upload dalam banyak sangat gambar keluarga, gambar isteri, gambar anak-anak sebab saya rasa kan macam nanti kalau apa-apa, biasalah kan di social media ni, saya tak nak anak saya dijadikan mangsa kalau apa kesilapan daripada kesilapan saya. Ya. Saya selalu jaga apa yang saya post, apa yang inilah. Kalau boleh lah. Kebetulannya memang saya nak ajak abang Kai juga Kak Seri untuk tujukan kotak dedikasi Scoop ini. Dan dalam dedikasi Scoop ni, awak boleh tuliskan nota. So kita dalam ni ada merchandise bagi Scoop. Dan juga penting sekali adalah kad ini untuk awak tuliskan nama orang terlintas di fikiran awak sebab for most times kita jarang untuk ucapkan mungkin maaf, tanda penghargaan, terima kasih pada orang yang sangat bererti dalam hidup kita. Okeylah. Okey. Dan nak saya bacakan? Dipersilakan. Untuk isteri dan anak-anak tercinta. Love you all. Terima kasih kerana memahami dan mengasihi diri ini. Oh. Dan dia ikhlas ni walaupun dia nampak macam generik tapi it's true. Without them, I think kerana mereka memahami itu penting. Ya. Yeah. Sebab there's no business like show business lah. Semuanya dia ekstrim. Sama ada yang baik ekstrim, yang buruk pun ekstrim. Dan semua orang tahu, semua orang akan terpampang dengan orang. Betul. Ya. Ya. Apakah yang Kak Seri tulis? Okay, thank you so much sebab ikut dia, suamiku dan anak-anakku. Kak Seri. Mami sayang semuanya walaupun kadang-kadang Mami suka menajuk. Like, do know that I love you all dan akan sentiasa sokong apa yang you all buat seperti mana you all sokong apa yang Mami buat. Ada heart shape lah, ada 3 heart shape. Okay. Semoga mereka betul-betul mengetahui how
much you're in love with them kan. Terima kasih banyak Kak Seri dan Abang Kai berkongsi dengan kami. Saya rasa banyak sangat tips-tips yang saya berjanjikan sebagai pengajaran untuk diri saya. Sebab kadang-kadang kita terlupa diri kita. Sampai kita macam tak nak terima nasihat, tak nak begitu ada penerimaan yang rela untuk terima kritikan yang membina dari para senior kan. So, semoga kita akan dapat terus have that hunger untuk mencapai kebaikan. Dan sekali lagi terima kasih banyak-banyak. Baiklah dengan ini, selamat malam dari kami Scoop bersama Fiza O.